Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera pagi. tuan dan puan, hari ini hari Rabu, Rabu pagi ni kan. Uh, middle of the week. Uh, selamat menyambut hari Rabu dan uh, hari ini satu zul kaedah tak silap saya kan dah kenalah mula untuk apa ni bersiap sedia lah untuk korban. Okey. tuan dan puan, uh, pagi ni saya ada satu topik yang cukup-cukup-cukup menarik. Okey. Uh, topik dia adalah macam mana nak start buat benda baru dalam hidup kita. Okey. So, uh, tuan dan puan kalau perasan kita ni semua ada jiwa explorer. Apa maksud jiwa explorer? Uh, daripada masa ke semasa kita ingin buat perkara baru dalam hidup kita. Okey. So, uh, itu yang membuatkan kita rasa hidup, kita rasa bertenaga dalam hidup kita kan. Cuma nya sering kali bila kita nak cuba buat satu benda yang baru dalam hidup kita, uh, kita hanya fikir di sini saja Tidak menjadi tindakan lah. So hari ni saya nak share dengan anda Macam mana nak start buat Benda baru dalam hidup kita Saya yakin dan percaya Anda ni ada banyak benda baru nak buat dalam hidup anda Tapi dia stranded uh, Di awal Kadang-kadang di pertengahan Kadang-kadang nak -kadang habis hujung pun kita stranded. So, yang ni yang saya nak bicara pada anda. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faizul Ikwan pagi ni uh, berkongsi dengan anda macam mana nak start buat benda baru dalam hidup kita. Boleh ke boleh? Okey. <laughs> okay. So, uh, saya kira buat benda baru ni memang jadi satu impian kita. Sebab uh, kita manusia ni, kita suka cari cabaran baru. Challenge baru. We always believe, kalau dengan ada cabaran baru ni Kita lebih bersemangat, bertenaga uh, Dan macam-macam lah So uh, Tapi Bukan semudah itu kan Bukan senang nak buat benda-benda macam tu Bukan senang nak start buat benda baru Kajian menunjuk apa Hampir 90% orang yang fikir Untuk buat benda baru Kan Besok pagi dia tak buat dah benda tu dah Kan They dream it over the night And tomorrow morning They forget it <laughs> Macam itulah Tuan dan puan semua Okay boleh eh Jadi uh, topik ni menarik hari ni Saya akan kupas dengan anda Macam mana nak buat start Buat benda baru dalam hidup anda So moga-moga anda dapat manfaat Daripada perkongsian ni Okay So sebelum tu uh, Saya alu-alukan kehadiran Beberapa sahabat uh, Hayati Abu Hassan Terima kasih Hayati Join saya Rosdi Alia Terima kasih kerana join saya Nur Asidah Terima kasih kerana join saya Azrul pekerja terbaik kan terima kasih kena join saya Dr. Tini how are you Dr. Tini thank you very much ya eh? joining me pagi ni uh, Hazwan Harun terima kasih kena join saya Adila uh, Zain Azrai sahabatku apa khabar tuan Zain kan uh, Mazlinda Bas oh susah nak sebut Mazlinda nama Mazlinda yang kulakang tu kan ini golongan-golongan kelas kekayangan ni okey uh, Mazlinda kena terima kasih kena join uh, dan apa ni dan yang lain-lain semualah okey Uh, tuan dan puan, pagi ni uh, topik dia adalah macam mana nak start buat benda baru dalam hidup kita. Okey, boleh eh? Are you ready for that? Kalau if you feel ready, let's go for it. Uh, Fasha, Fasyah, uh, waalaikumsalam Fasha, Terima kasih kerana join saya. Okey, tuan dan puan, sebelum kita belajar cara nak buat uh, benda baru dalam hidup kita, mari kita tengok apa cabaran-cabaran yang kita hadapi sebenarnya bila kita nak buat sesuatu perkara yang baru sebenarnya. Okey? Dia ada dua cabaran besar bila kita nak buat sesuatu yang baru Cabaran yang besar untuk kita mula nak buat sesuatu yang baru adalah The fear of expectation Okay, boleh type tak kata itu? The fear of expectation uh, Rupanya, bila kita nak buat sesuatu yang baru uh, Seringkali kita kecundang, tewas Malah kita tak mula pun Adalah disebabkan The fear of expectation Kita ni ada satu masalah di mana bila kita nak buat satu benda baru je Terus-terus kita fikir Apa ekspektasi orang Terhadap apa yang kita nak buat ni Sebab Apa juga yang kita nak buat ni Akan mendapat perhatian orang Orang akan lihat kan? Contoh, contoh, contoh Anda nak buat program baru Produk baru Anda nak pergi live Anda nak pergi live dekat dalam Facebook Ataupun anda nak buat sesuatu lah kan uh, sering kali kita bila nak mulakan benda ni kita dok takut dengan ekspektasi orang terhadap kita punya persembahan atau punya kita punya uh, apa ni action ni so tuan dan puan yang ni nak kena faham dulu sebab apa kalau tuan dan puan tak faham perkara ni akhirnya tuan puan kata apa pada diri puan tuan puan akan kena apa ni akan cakap macam ni hmm tak payahlah gang, tak apa ni Uh, tak tak um, tak nak lah <laughs> you, you, you kan sering cakap benda-benda macam ni sebenarnya so bila you sering cakap macam ni akhirnya you tak mula pun buat benda tu tu pasal saya suka cakap apa tau all of us have a good idea kita semua ada idea yang bagus tapi when we go to sleep bila kita pergi masuk tidur je besok pagi kita bangun kita lupakan benda tu kenapa sebab kita ada cabaran dalam membuat suatu perkara yang baru Iaitu dia panggil the fear of expectation Okay First of all Mari kita fahamkan the fear of expectation ya yeah? Tuan dan puan Kita selalu risau risaukan orang lain Orang lain punya pandangan terhadap apa yang kita nak buat ni Tapi cuba fikir sebenarnya Orang lain ada ke dia punya expectation pada kita? Sebenarnya mereka tak ada ekspektasi apa-apa pada kita Okay Kecualilah kalau you suruh mereka menilai you Everybody know That When you start do something It going to start uh, Kata orang tu di bawah So sebenarnya Orang tak expect Benda-benda uh, yang Kata orang tu tinggi sangat pada anda Contoh-contoh Kalau anda Kali pertama nak pergi live Dalam FB ke Atau macam ni kan Sebenarnya kita Duk Duk pandang Di kita ni macam Kawan-kawan kita lain yang Duk live setiap hari ni Oh dengan gaya dia Dengan cara dia Jadi kita rasa macam Aku tak boleh nak jadi macam dia ni kan Bila aku tak boleh jadi macam dia ni Alah tak payah buat lah ha. You have that kind of uh, when The fear of expectation Tuan dan puan uh, Jangan fikir tentang ekspektasi. Saya, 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 suka perkataan ni tuan-tuan eh? Uh, don't try to impress people Okay Don't try to impress people Just express Apa ni What you want to people Ha. Kalau you try to impress people Kalau you cuba mengkagumkan orang You sebenarnya Membawa level of ekspektasi you tinggi Dan Apa ni Dan ini sebenarnya Akan membantutkan Malah akan Menghentikan You punya Usaha Untuk mencapai uh, Untuk melakukan Benda baru dalam hidup you Okay So Puan dan puan uh, Tuan dan puan Kena faham tentang benda ni Jangan Jangan takut Apa orang cakap pada kita Sebenarnya macam ni Orang pun tak ada masa Untuk kita sebenarnya Kan Right. orang tak ada masa untuk kita. Orang sebenarnya dan satu lagi eh sebenarnya orang uh, dia tak expect anda buat macam orang lain. Uh, dia sebenarnya nak bendakan sesuatu yang baru. Jadi tolong jangan terperangkap dengan aku kena buat style dia ni. Aku kena buat cara dia ni. Aku kena ikut dia ni. Jangan jangan buat macam tu tuan-tuan sebab saya yakin dan percaya macam kita kan bila tengok orang selain daripada apa ni Datuk Fazila ke kita tak nak dia tiu macam datuk Faisal Kamsah kita nak dia lain kita nak dia ada originality dia sendiri dan kita nak ada dia punya cara dia sendiri sebenarnya so sebenarnya hati-hati uh, dengan the fear of expectation ni sebenarnya kan sebab dia sering membuatkan kita stop kan dan betul ada perkataan benchmark tapi kalau kita nak start buat sesuatu yang baru sebenarnya kita tak perlu benchmark orang kan kita just buat untuk lepaskan apa yang kita nak start buat tu Okay Tetapi bila sampai satu level Yang kita rasa kita dah stabil emotionally Untuk buat sesuatu yang baru Then you start buat uh, benchmarking Tengok macam mana orang buat benda-benda ni semua So uh, Ini cabaran nombor satu Bila kita start nak buat benda baru dalam hidup kita sebenarnya kan? Yang uh, ada orang tanya saya Cik macam mana uh, Macam mana you Macam mana kita nak buat yang terbaik ada orang suka tanya soalan tu pada saya Okey, macam mana nak buat yang terbaik? Macam mana nak terbaik? Saya kata Nak buat terbaik adalah Mula buat dulu <laughs> Mula buat dulu kan? Itulah cara terbaik untuk buat kan? Mula buat dulu dan buat je kan? Don't, uh, ni, don't rise up your expectation kan? Sebenarnya orang pun tak ada tak orang, Dan di peringkat awal sebenarnya Orang punya The eye is not on you sebenarnya Okay Kecuali you dah start terkenal Macam contoh kata Abid Liu kan Then only saya, Dan saya, saya saya kira macam Peringkat awal Abid Liu buat macam-macam benda Orang tak, tak tahu pun tentang dia Orang tak ambil tahu pun tentang dia kan Tapi lately ni bila jadi terkenal Baru orang punya view tentang dia tu Orang the eye on that he, Him lah kan betul tak So itu dia tuan-tuan uh, Cabaran nombor satu adalah The fear of expectation Okay Clear tuan-tuan uh, Kalau clear Tuan uh, dan puan tolong type kat itu uh, cabaran untuk apa ni start benda baru adalah the fear of expectation terima kasih tuan-tuan eh, kena buat Okay. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Faizul Ikuan di sini pagi ni topik saya adalah macam mana nak start buat benda baru dalam hidup kita tuan dan puan saya ada banyak benda baru yang saya fikir nak buat dan yang saya telah berjaya buat jadi dengan pengalaman yang saya lalui ni saya nak berkongsi dengan tuan dan puan Uh, cumanya pengalaman saya tak hebat mana tapi cukup lah, cukup lah untuk memberi anda sedikit gambaran Macam mana nak melalui situasi ni Antara benda-benda yang saya buat dalam hidup saya adalah menulis buku Tuan dan puan, menulis buku adalah satu benda baru yang saya nak buat Dan saya berjaya melalui benda tu Dan keluar pun buku pertama Dan baru-baru ni, waktu PKP, saya berjaya habiskan buku nombor dua saya Kan? Haa Beza yang buku nombor satu dengan buku nombor dua Beza tuan-tuan Okey So tapi saya berjaya lalui ini dan banyak lagi sebenarnya uh, situasi apa ni benda-benda baru yang saya bercadang nak buat selepas-lepas ini. Kan? malahnya uh, yang saya buat live selama hampir 15 hari, 16 hari ini sebenarnya adalah benda baru yang saya nak buat. Kan? live secara berterusan sebelum ni bila rasa nak live lah kan. Dan uh, alhamdulillah saya berjaya lah, berjaya lah. Bagus tak bagus itu perkara kedua kan. Dan macam mana saya overcome benda ni adalah saya apa ni saya ada kefahaman di mana rupa-rupanya antara penyebab yang menyebabkan kita tak boleh nak start buat baru adalah kita fear of expectation kan so ya inilah saya nak bicara dengan anda tadi saya dah bicara tentang fear of expectation kalau anda rasa topik ni menarik tolong like apa ni tolong share like dan kongsi pada kawan-kawan yang semua terima kasih kerana join saya kan kan moga-moga ada apa ni ada kebaikannya saya bila setiap hari live Saya perasan lah Mata saya ni macam tu kan <laughs> Macam kecil kan oh, Okay uh, Ini je lah satu feature Orang Cina yang ada dalam diri saya Sebab mak saya Cina kan <laughs> Ini je lah yang Apa ni kan? <laughs> Betul lah mata saya nampak uh, dia kecil je kan uh, Inilah feature macam Mata sepet sikit kan Okay So tuan dan puan Balik-balik pada topik saya Macam mana nak start buat benda baru dalam hidup So you kena tahu Cabaran pertama adalah The fear of expectation So tuan dan puan kalau tanya Faizul macam mana saya nak buat yang terbaik? yang terbaik adalah mula buat dulu. Ya kan? Yang lain-lain tu fikir kemudian. Nombor dua, cabaran kedua adalah apa yang dia panggil imposter syndrome. Apa tu imposter syndrome? Okey. Yang ni saya nak uraikan panjang sikit. Kalau anda boleh bertahan, anda bertahanlah. Okey. Okey sebab saya pun nak bagi something ilmiah juga pada anda. Okey. Imposter tu macam ni aja. I M P O S TUR uh, Sindrom Okay Sindrom Imposter sindrom Okay Imposter sindrom ni apa dia tuan-tuan uh, Bila kita start nak buat Satu benda yang baru Dah tentu benda tu baru kan Kita tak biasa Sebab kita ada satu masalah tau Kita Masalah dia apalah Kan uh, Kita takut Kita tak real Kita tak real Dan keduanya apa uh, Kita takut in, Ini bukan diri kita Kan <tus> Sebab bila kita nak buat benda baru kan Contoh-contoh eh Saya nak bagi anda contoh eh Masa saya nak tulis buku kan Dengan bantuan Bondono Dengan sahabat-sahabat Bondono kan um, Masa dia uh, Masa saya kata saya nak tulis buku tu Okay Saya kata okay I want to go bro. Bila saya start tulis buku Saya rasa macam Aku ni suka ke tulis buku ha, Perlukah aku tulis buku Buku bukan jiwa aku Dia ni Ini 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 Perasaan ini tuan-tuan dan puan-puan perasaan ini Dia panggil imposter syndrome Di mana kita rasa kita ni macam fraud Fraud ni uh, dalam bahasa dia adalah Kita rasa macam bukan diri kita Ingat? Kan? Tapi sebenarnya kalau ikutkan Segala-galanya bukan diri kita Betul tak? Maksudnya apa? Contoh lah contoh Dulu kita disuruh mengaji kan Bukan diri kita nak mengaji sangat Tapi later on bila kita mengaji Hari ni jadi guru mengaji bagi manfaat pada orang pun So nak cerita apa tuan-tuan Bahaya sebenarnya Imposter syndrome Imposter syndrome ni apa Bila kita nak start buat sesuatu yang baru Okay by the way Kenapa kita start nak buat sesuatu yang baru Sebab kita rasa benda tu exciting Semoga kita rasa itulah jawapan yang kita nak dalam hidup kita Ataupun itulah kita mencari dalam hidup kita Tetapi rupa-rupanya bila kita start buat sesuatu yang baru ni As soon as we start doing things Sebaik saja kita nak mula buat sesuatu kita rasa imposter syndrome Di mana kita rasa uh, Ini bukan apa yang kita nak Kan? Kita rasa macam uh, Apa ni? Bukan diri kita sebenarnya <laughs> So Bila kita ada rasa macam tu Apakah jadi? We tend to back off Kita tend to untuk tarik diri sebenarnya Kita, kita ke belakang sebenarnya Dan bila kita tarik diri tuan-tuan Then Bermula dah ada red ray Maknanya kita uh, Apa ni? Uh, kita akan buat uh, Kita akan berhenti buat Dan kita buat benda lain So menarik kan tentang imposter syndrome ni Imposter syndrome ni adalah satu Perasaan yang sebenarnya terhasil Daripada ketidakselesaan Kita bila mencuba benda baru uh, Tetapi Otak punya kerja Konon-konon nak bagi tahu yang tu Dia, dia wujud kalau macam-macam rasa Antara rasanya adalah kita rasa ini bukan diri kita uh, Kita rasa ini not meant for us Uh, this is not the real of me. Tapi, uh, macam ni tuan-tuan. Eh? Pergi mampus lah dengan perasaan macam tu. Itu yang kena pegang. <laughs> boleh tak? Pergi mampus dengan perasaan tu. Kau jangan layan sangat perasaan tu boleh tak? Bila kali pertama you fikirkan sesuatu baik nak buat tuan-tuan. Eh? And? Ingat pesan saya ni. Pesan saya ni datang daripada guru saya. Dia kata apa? Dia kata apa tu? Uh, betul Zin. Dipanggil uh, dia panggil was-was sebenarnya. Okay? Uh, guru saya kata apa tu? Um, trust your first feeling trust your first feeling It always come from the God Kata dia Dia kata apa tau Tolong apa ni Percaya kepada perasaan pertama anda Ianya datang daripada Allah tuan-tuan dan perempuan And beware your second thoughts Hati-hati dengan pemikiran anda yang kedua It always come from syaitan tuan-tuan dan perempuan Boleh tak? Kan? So Tuan dan puan Tuan dan puan kena faham tentang benda ni Imposter syndrome Okay Kalau ada yang tanya Kan? Uh, saya tak tahulah cik Faizal saya ada ke uh, imposter syndrome ni. Okey, uh, ini ada beberapa ciri uh, uh, yang kalau you uh, you memboleh memenuhi -mem ciri ni maknanya you ada imposter syndrome ni. Okey, nombor satu adalah bila you start buat satu benda, you takut benda tu tak perfect. You takut benda tu tak perfect. Ha uh, kan, betul tak? Ha uh, you nak benda tu perfect. Kalaulah you ada rasa benda tu tak perfect Maknanya you have this imposter syndrome Tuan dan puan uh, Biasa saya turut terang eh. Saya ada banyak kenalan tuan-tuan dan puan-puan uh, Dan some of them kenalan-kenalan ni Kluster kayangan lah Maknanya apa mereka ni They have the money They have the kedudukan dia And uh, you know what These people pun kadang-kadang kena imposter syndrome ni Okay Malah kadang-kadang banyak halukah lah mereka ni kena So itu balik-balik tuan-tuan dan puan-puan Hati-hati Cabaran pertama apa tadi? Fear of expectation Cabaran kedua adalah imposter syndrome Di mana bila kita start was-was Kita mula was-was Sampaikan hujung was-was tu kita rasa apa tau uh, Ini bukan apa uh, Ini bukan Memang betul lah bukan yang kau nak Sebab apa ini benda baru Bila benda baru ni kita memang tak biasa Bila kita tak biasa ni jangan bela perasaan tu lah pergi mampus dengan imposter syndrome ni ini ini yang you kena kena apa ni pergi mampus dengan ekspektasi orang ha ini ini saya suka nak bawa pada anda lah boleh tak So tanda-tanda anda kena ingat anda uh, takut benda tu tak perfect tuan dan puan bila sebut tentang perfect ni saya nak bagi anda tips paling mudah je kan tips dia senang saja you want thing to be perfect you need to do the same thing over and over again, kalau anda nak satu benda tu sempurna, sempurna tidak berlaku satu malam kan, contoh kata you kena nak pergi live, kan dia takkan sempurna satu malam dia akan ambil seribu malam kan, jadi itulah yang you kena pegang, nombor dua uh, kalau you tanya saya, Faizul uh, macam mana uh, saya nak tahu apa ni saya, apa ni Uh, ada imposter syndrome atau tidak Kita ni nak buat sebaik superman atau superwoman Okey, uh, ini ini tanda-tanda lah. maksudnya apa uh, Kita kalau nak buat ni yang terbaik lah macam superman Okey, bila sebut superman dan superwoman apa yang anda gambarkan Kan, uh, dia tu kuat, dia tu apa Dia tu apa ni, uh, apa kata orang tu Dia tu kuat, lepas tu dia tu uh, orang pandang tinggi <laughs> Kan, Orang pandang... Tinggi pada dia... So... Kalau you ada perasaan-perasaan macam tu... Sebenarnya... You ada masalah... Imposter Syndrome... Dan bila orang tak bagi... Contoh kata... Uh, uh, orang tanya... Apa beza... Apa benda ni Encik betul, kan... Uh, nak buat sebaik Superman dan Superman... Tuan dan Puan... Kalau ada depan anda Superman... Apa anda buat? Anda pandang dia kan... Oh inilah cara Superman... Anda pandang... So maksudnya adalah... Bila kita nak buat satu... Kita nak orang pandang kita... Kan... Dan acknowledge kita punya ni... Unfortunately bila kita tak dapat benda tu... Kan... So kita rasa macam It's not meant to fulfill Lepas tu pergi balik pada expectation Then you going to go out Okay Satu lagi satu lagi yang menunjukkan anda ada Imposter syndrome ni adalah Anda tak nak gagal pada kali pertama <laughs> Anda tak nak gagal pada kali pertama Maksudnya Awal-awal tu Anda tak nak gagal Anda nak uh, Kali pertama buat tu berjaya So, ada pula ada satu perangai apa tau Dia buat kali pertama, kalau gagal dia kata eh, Ini bukan untuk aku, ini It's not meant for me. la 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 la. Sayang muka lawa. <laughs> Tapi tak faham dunia kan. Tuan dan puan. <coughs> saya nak share dengan tuan dan puan lah. Saya buka syarikat seawal umur 18 tahun. Saya buka banyak syarikat dalam hidup saya. Dan saya gagal dan terus gagal. Sekarang pun bukanlah berjaya mana pun. Kan? Tetapi kalau orang tanya saya kan Apa you belajar Saya belajar macam ni Saya belajar sebenarnya kegagalan saya lah Yang bantu saya untuk pergi lebih jauh So maknanya apa Try not to uh, have this sense Di mana you rasa apa tau You rasa kali pertama kena terus berjaya Don't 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 hold that Jangan pegang benda tu Jangan nak kali pertamanya nak berjaya kan? Kalau you ada kali pertama nak berjaya je You dah kena imposter syndrome Dan apa jadi kalau tak berjaya Nyan. Kalau tak berjaya, that's it dah kan You takkan start buat benda-benda tu sampai semua hidup you Okay D Do you get me tu lah? So, So, uh, Assalamualaikum uh, Faizul Ikhwan di sini uh, Hari ni saya nak cerita tentang Macam mana nak start buat benda baru dalam hidup Tuan dan Puan Saya, Tuan dan Puan Sentiasa ada benda baru nak buat dalam hidup kita Sebab we are looking for the assignment uh, Manusia ni dia ada satu assignment tau Dia teruja dengan benda-benda baru dia teruja dengan hubungan baru Dia teruja dengan pergi ke tempat baru Dia teruja untuk mulakan projek baru Dia teruja untuk mulakan bisnes baru Cumanya bila dia start buat benda ni saja tuan dan puan Dia akan hadapi beberapa cabaran Cabaran nombor satu dia panggil the fear of expectation Saya dah cerita panjang dah Cabaran kedua adalah imposter syndrome Apa tu imposter syndrome? When you start doing something You rasa macam ini bukan macam diri aku je Kan? You, you, ada perasaan tu. Tetapi sebenarnya benda tu asal daripada mana? Ada rasa beragu-ragu sebenarnya. Dan um, yang ni bahaya sebenarnya. Sebab dan memanglah tentu benda tu baru. Mereka di anda. Betul tak? Kan? Sebab kadang-kadang uh, bila anda start nak buat benda baru, somebody trigger you. Ada orang trigger you untuk buat benda. Contoh kata, you tengok orang tu business dia berjaya. So, bro, you kata, aku pun nak pergi business Bila you start buat saja benda tu, you kata macam, alamak, ini bukan diri aku yang sebenarnya. Tuan dan Puan pergi mampus dengan perasaan tu Boleh tak? You start buat saja Apa juga benda baru kita akan rasa macam ni uh, Tapi kalau Tuan dan Puan tanya saya Apa tanda-tanda saya ada perasaan tu? It's not only that Ada lebih kurang 5-6 tanda Nombor satu adalah uh, You takut tak perfect Itu pun tandanya you ada imposter syndrome Nak buat uh, macam Superman dengan Superman uh, Dalam bahasa paling mudah adalah You nak buat teruk dapat pengiktirafan manusia ya, Yang ketiga adalah Tak nak gagal untuk kali pertama Saya dah bincang tadi dah kan you nak terus-terus buat mesti terus-terus jadi kan <laughs> okay, dan yang seterusnya tu punya solo nak buat sendiri <laughs> kan so tuan-tuan dan puan tahu tak tuan-puan ada keliling uh, keliling kita ada beberapa uh, individu yang kalau nak buat apa, apa dia suka solo nak buat sendiri dia panggil dalam bahasa inggerisnya soloist soloist ni apa kalau dia nak buat apa dia suka buat sendiri-sendiri uh, kalau you tengok kenapa dia suka buat sendiri-sendiri senang saja Uh, sebenarnya dia nak kurangkan uh, dia nampak gagal di kalangan orang lain dan apabila uh, dia berjaya dia nak maksimumkan ke kejayaan dia so ini pun tanda-tanda you kena imposter syndrome ni tuan-tuan dan -tuan puan dan tuan-tuan puan uh, satu lagi yang last sekali tuan-tuan yang tentang imposter syndrome ni adalah um, kita rasa kalau kita buat apa-apa kita kena jadi expert kan yeah. uh, untuk lakukan sesuatu tu kita kena jadi expert So pencarian untuk kita menjadi expert ni uh, Biasanya mengecewakan lah Sebab expert don't born overnight Expert born over decades Okay kan So contoh yang paling senang macam ni lah uh, Kalau nak tahu uh, Kena jadi expert ni apa maksudnya adalah Macam ni eh Tuan dan Puan pernah tak nak minta kerja uh, Tuan Puan baca requirement dia Bila Tuan baca requirement dia uh, Dia minta master Dia minta itu experience 20 tahun Dia kena betul kan kau tempoh terus cakap macam ni. Mmm, aku tak boleh apa ni, tak boleh uh, tak dapat kerja ni lah uh, ini tan itu tandanya apa? You ni uh, rasa dalam hidup you you kena jadi expert on something. Kan? Which is sebenarnya itu dipanggil imposter syndrome which is akan buat. Okay so apa khabar semua? Hope, hope you understand uh, what I'm sharing with you tuan-tuan dan puan. Tonton! Tonton! So bagi yang baru join saya, macam mana nak start buat benda baru dalam hidup? Itulah topik saya hari ni pagi ni. Dan uh, kita sebelum saya nak beritahu cara-cara Untuk start buat benda baru Itu uh, kita ada dua cabaran yang saya bicara tadi Anda kena replay video saya Dan tuan-tuan kalau anda rasa video saya bagus Tolong share, tolong komen tuan-tuan Moga-moga -tuan. Uh, kan? uh, dia ada dapat manfaat pada anda dan orang-orang lain tuan. Saya uh, agak terkejut sebenarnya Live saya ni uh, dapat perhatian dengan banyak tempat Saya tak pernah terfikir tuan-tuan uh, Sebab apa? Sebab saya daripada peringkat awal Saya tak letak expectation yang tinggi Sebenarnya ada orang tanya saya Kenapa Faizul Rajin sangat share Tuan dan Puan Satu cabaran dalam bisnes saya adalah Menghasilkan uh, satu talk yang baru Ataupun menghasilkan satu topik-topik yang baru Dan ketika PKP Secara naturalnya Kami punya bisnes down Dan tidak ada banyak permintaan Bila tak ada banyak permintaan uh, Saya stop doing research. Jadi saya nampak ni bahaya. So apa saya start buat adalah saya kata okay why don't I do live uh, in this way uh, it it makes me dia buatkan saya untuk buat banyak research and learn about it and uh, at the same time dia boleh bantu saya untuk pergi lebih jauh. So itu saja niat saya asalnya untuk buat live ni dan saya tak kisah view berapa ramai ke lantok lah tuan-tuan. Yang penting adalah benda ni benda ni boleh bagi manfaat pada diri saya boleh bawa saya pergi satu level yang lebih baik Daripada sekarang Daripada menangis di bucu katil kan So that's the idea Okay So tuan-tuan dan -tuan, uh, tuan -tuan, puan Kalau anda rasa benda ni bagus Tolong share So ini dua cabaran yang kita bincangkan Sekarang saya nak share dengan anda Macam mana cara-cara untuk mengatasi dua cabaran ini Okay Macam mana cara untuk mengatasi uh, um, Cabaran ini Okay Uh, macam mana nak start buat benda baru dalam hidup. Okey, ini cara-cara dia. Okey, kaedah dia. Eh? Saya ada lebih kurang 10. Kalau anda rajin, anda tolong tulislah bantu saya. Okey, boleh eh. Okey, nombor 1 tuan-tuan, uh, bila anda nak start buat sesuatu, anda kena dapat mental support. Okey, apa maksudnya mental support tuan-tuan? Tuan dan puan, Perasan tak bila kita nak buat sesuatu yang baru, kita ni suka buat sendiri-sendiri. Uh, Maksudnya macam ni eh <tuh> kita suka buat sendiri-sendiri uh, kenapa bila kita buat sendiri benda tu tak menjadi kita tutup buku maknanya orang tak tahu pun kita start buat sesuatu dengan supaya orang tanya hey, eh apa cerita apa cerita tak, kan <tuh> dulu ye yeah, ye yeah je kan betul tak sekarang macam tak ada je betul tak kan so kan so you kena dapat mental support mental support ni yang terbaik adalah pasangan you uh, ataupun uh, you punya coach you ataupun siapa-siapa yang coaching you lah tuan-tuan bagus sangat okey uh, contoh-contoh tuan-tuan puan uh, kalau tuan puan, -puan, -puan tengok uh, apa yang jadi pada saya tuan puan ingat tak cabaran satu ringgit tu ni kan cabaran satu ringgit tu tahu tak kenapa saya upload dalam Facebook saya okey senang saja sebab saya sebenarnya nak dapat mental support <laughs> kan dan yang bestnya apa bila saya start bagi pada orang lain saya dah takut dah <laughs> kan ada orang tanya saya apa jadi pada projek tu Fazul Alhamdulillah tuan-tuan. Ingat tak saya mula dengan RM1, uh, saya dapat jual dengan RM700. Terima kasih Azila beli buku saya, support saya kan. Kan? Dan lepas tu saya ambil RM700 tu saya bayar zakat, lepas tu saya beli satu handphone dengan uh, niat untuk buat business, uh, buat video sebab saya minat buat video kan. Dan saya berjaya buat satu video uh, untuk seorang usahawan dan dia bayar saya RM300 kan. Good for tu kan. Uh, dan saya ingat nak buat lagi dan buat lagi Cuma kekangan saya adalah Business get busy Jadi saya sekarang sedang fikir uh, Sebab buat video ni kena banyak spend amount of time So benda-benda macam tu lah So tuan dan puan uh, Nanti saya update lah tentang yang rm ringgit challenge tu Yang saya maklum pada tuan dan puan Okay so Cara pertama adalah apa? Mental support Anda kena ada mental support When you start want to do something saja, You pergi cari seseorang Yang kata orang tu very supportive Dan knowledgeable sikit Dia cakap dia dalam Uh, tuan saya nak buat benda ni tuan uh, tuan boleh tak support saya kalau saya down tuan minta mental support kenapa ada dua sebab satunya when you down these people going to support you dan uh, these people always akan remind eh tak ada ke live tak ada ke benda ni dia akan ingatkan benda-benda tu okey macam mana baru-baru ni kami buat satu sesi mental support untuk seorang uh, bos yang dia nak uh, bos ni jawatan besar gila tuan-tuan dan dia rasakan yang media sosial ni penting So dia kata dia nak start tulis content So apa kami buat kami singgah kat tempat dia Dan uh, daripada masa ke semasa kami ingatkan dia Hari ah, ni tak naik posting ke Hari ah, ni tak naik posting ke That kind of things lah Okay so mental support ni penting sangat Untuk apa tuan-tuan dan puan Satu untuk mendisiplinkan diri kita uh, Nombor dua tuan-tuan dan puan Untuk kita uh, letak sesuatu tu Yang mana kita tak boleh nak back off <laughs> Betul tak Bila saya Sebab kita suka sembunyikan apa kita nak buat bila kita suka sembunyikan apa yang kita buat Last kali bila dia tak buat Tak pergilah jauh Okey, tuan dan puan Nombor dua adalah uh, Pecahkan big task to tiny task tuan-tuan Apa maksud big task to tiny task? Tuan dan puan uh, Kalau tuan dan puan nak buat sesuatu perkara baru Contoh-contoh-contoh kan Puan-puan nak kuruskan badan anda Kuruskan badan ni Benda besar tuan-tuan Tetapi apa yang anda boleh buat Mudahnya macam ni Anda beli satu kasut Dan kasut tu anda gunakan untuk berjalan kaki. Mulakan dulu. Mulakan dulu. Kan? Ah ha, lepas tu dan anda boleh berjalan kaki, anda beli satu basikal dan cycling around the thing. Itu yang berlaku pada saya. Okay? dan bila anda dah beli basikal, anda pergilah gym, kan? So pecahkan big task tu pada task yang kecil-kecil-kecil-kecil. Dan apabila anda berjaya selesaikan task yang kecil-kecil tu, anda raikan kejayaan a uh, kecil anda. Saya dulu uh, Bila saya cuba nak kuruhkan badan Sekarang badan dah mula naik dah kan Tapi ini paling buat eh. Saya ingat lagi Saya masa tu berat badan 125 kilo Jadi first kali saya dapat turun sampai 120 kilo Oh bila saya dapat 120 kilo uh, Hari minggu tu saya pun buat uh, Apa ni cheat day Saya makan gila-gila kan? Saya beritahu di saya kata You have achieved all this kan uh, Benda macam tu Baru-baru uh, ni tuan-tuan uh, Saya belajar saham daripada Haji Asri Dan dijadikan rezeki, Allah dah saya dapat rezeki sikit kan. So apa jadi? Saya raikan ah uh, budak-budak office. Saya kata okey jom kita makan. Aku dah untung saham ni. So bila saya raikan mereka, there is one feeling tuan, tuan feeling that I have to do more and more. I can see people happy kan, betul tak? So ini dipanggil tuan raikan kejayaan apa ni? kejayaan kita walaupun kecil. Sebab kita ni uh, ada satu masalah tuan dan puan, di mana bila kita nak raikan ni kita Harap benda tu Benda-benda besar kan Ha, eh, Maknanya kita Kita nak untung banyak ni Baru kita nak raihkan Kita nak capai benda ni Baru kita nak raihkan So Dia tak jalan macam tu lah Ini nombor 3 Tuan dan Puan Nombor 4 adalah Kalau lah Tuan Puan Mula down Macam contoh-contoh Hari ni dah start buat something Besok macam tak nak Buat Buat, buat benda tu Tolong fikirkan Kebaikan-kebaikan Kalau anda teruskan Okay Macam saya Haa uh, Saya boleh kata Lepas 10 hari buat live macam ni saya macam down sikit Down tu kenapa? Sebab saya fikir macam uh, Macam mana aku nak Apa ni? Macam aku terupan Sebab nak nak buat research bukan senang Nak nak dapat idea bukan senang uh, Tapi tuan-tuan uh, Saya ambil cuti 2 hari Saya fikir uh, Sebenarnya apa kebaikan aku buat macam ni? So saya tahulah Antara kebaikan-kebaikan saya buat benda ni adalah uh, Saya boleh educate myself kan? Dia panggil self-education kan? So ini mahal ni kan? Lepas tu saya boleh nampak saya lebih matang dalam banyak perkara. So saya pun list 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 dia kan. Then saya kata apa tahu, I should go for that. I should go for this. Kan saya boleh kata saya listkan tu kebaikan-kebaikan. So anda bila anda apa ni bila nak dah start buat satu benda, lepas tu anda stop kejap, anda kena list down kan apakah kebaikan-kebaikan anda nak untuk remind your mind sebenarnya. Sebab otak ni kan dia perangai dia apa? Dia suka melindungi kita kan? Mula-mula dia yang suggestkan kita untuk buat satu benda tu. Lepas tu lah sekali dia punya perangai juga. Yang membuatkan kita back off daripada buat sesuatu tu. So, ini dipanggil fikirkan kebaikan. Dan uh, bayangkanlah uh, anda memiliki uh, benda tu. Ni step nombor lima adalah. Tuan dan Puan. Uh, saya. Saya. Uh, <coughs> saya selalu buat benda ni. <coughs> dipanggil membayangkan diri saya. Uh, saya. Saya menyimpan cita-cita nak pergi ke negara macam Switzerland kan negara macam tu jadi setiap kali boleh kata saya kadang-kadang buka uh, gambar Switzerland saya duduk bayangkan lah aku dengan isteri aku dengan keluarga aku duduk kat sini semua kan, saya, saya duduk bayangkan tuan-tuan kan so tuan-tuan itu dipanggil tips nombor lima adalah bayangkan anda memiliki dia kan uh, dengan membayangkan anda memiliki benda tu insyaAllah dia akan kembalikan anda Dekat peringkat pertama dulu Bila anda nak start buat sesuatu sebenarnya uh, Dia sebenarnya A self reminder sebenarnya Dan dia buatkan kita punya otak ni uh, Get a reason to believe A reason to believe Sebab bila otak kita Reason to believe Nanti kita boleh pergi jauh tuan-tuan Okay itu nombor 5 eh So nombor 1 apa Mental support Nombor 2 ada uh, Big task to tiny task Nombor 3 adalah raikan kerja yang kecil anda sekecil mana pun anda raikanlah okey uh, fikirkan kebaikan kan dan bayangkan anda memiliki benda-benda tu okey uh, saya kadang tu saya buat apa tau saya print gam saya letak gambar saya kat tempat tu sampai macam tu tuan-tuan dan puan kadang-kadang saya buat kan okey dan nombor enam adalah senaraikan apakah perkara uh, nombor enam eh senaraikan apakah perkara yang anda kena belajar untuk mencapai uh, benda baru tu semua tuan dan puan um, <coughs> So Yang ni penting sangat Saya nak bagi anda contoh eh. Contoh eh. Okay, uh, Saya ada benda baru saya nak buat Iaitu saya nak belajar Jual produk dekat internet Okay So uh, all this why saya jual training Tapi saya nak go Above the line Saya nak jual produk-produk yang fizikal Dekat internet Ini benda baru yang saya nak buat So sebaik saja saya buat keputusan tu saya list down kan apa benda yang saya kena buat. Antaranya adalah saya kena belajar FB Ads. Antaranya saya kena belajar TikTok untuk business. Antaranya saya kena belajar Instagram for business. Kan? So saya list down kan dan saya tanya kawan-kawan saya, ada tak apa-apa lagi aku kena belajar. So dia akan cakap, "Oh, kau kena belajar juga benda ni, kau kena belajar juga benda ni." So lepas saya have a list of what I should learn dan saya mula start cari solution dan a uh, saya, saya stick lah Contoh kata untuk FBX Saya dah pergi jumpa ada seorang ni uh, Dia Saya cerita dengan dia I need your help I want to learn about this eh. So I have a list I have a list what to learn In order to achieve that Saya ada list Belajar um, Nak belajar apa untuk achieve benda tu ha, Salah seorangnya adalah Tuan Saif Saya pergi jumpa Tuan Saif Saya kata Tuan saya nak belajar dengan Tuan tu kan uh, kan? Dan uh, Tuan Saif really helpful kan? Dia banyak support saya Very good Thank you very much Tuan Saif Kerana joining me Boleh tak Okey, uh, nombor tujuh tuan-tuan Buat research tuan-tuan dan puan Okey, buat research Tuan dan puan, uh, kita kadang-kadang ada semangat <coughs> Tapi semangat tidak memadai Bila you nak uh, achieve something You kena buat research Dan research paling cepat nak buat adalah Pergi jumpa orang-orang uh, yang uh, bagus dalam bidang tu Okey, uh, dengan cara ni anda boleh memendekkan tempoh research anda Uh, sebab research ni buat dua cara satu kita buat research daripada A to Z tapi sebenarnya kadang-kadang kita hanya perlu pergi jumpa orang saja kita tanya dia uh, kalau aku nak buat ni apa patut aku buat kan kadang-kadang dia boleh betulkan apa senarai yang kita nak belajar tu dia kata ini tak payah belajar ini tak payah belajar ini semua tak payah belajar yang kau kena belajar adalah ini ini dah memadai benda-benda ni dah tak boleh pakai dah dia akan cakap macam tu so that was a good research you boleh pendekkan you punya success time tu maknanya you boleh cepat belajar tuan-tuan dan puan-puan tu -puan. so, buat research yang ketiga tuan-tuan ni -tuan, yang kelapan tuan-tuan ada lagi tiga je uh, ialah uh, you juga kena list down kan halangan-halangan halangan-halangan yang you bakal hadapi sebenarnya okey ni penting sangat okey ada orang tanya saya kena buat ke benda-benda ni semua cik macam malas je tuan-tuan dan -tuan, puan ingat tak greedy algorithm ingat tak greedy algorithm kita suka benda yang mudah dalam hidup kita Contoh kata, kita nak buat start buat benda tu Alah tak payah research, tak payah ni semua Cepat buat je ha, Kau tanggung lah kos dia Kau tanggung lah kos dia Dan kos paling bodoh adalah You tak buat sampai sudah benda tu ha, Itu dia panggil kos paling bodoh lah okay? So tuan, tolong listkan apa-apa halangan halangan. Macam saya, saya nak buat benda tu Antara halangan saya adalah masa So saya listkan So how I'm going to do So apa saya buat, saya kena curi masa saya So ini saya buatlah bila saya nampak halangan bila kita list down list down ke halangan daripada awal kita dah nampak dah apa yang kita patut buat contoh saya nak buat benda-benda ni semua macam uh, uh, saya nak buat live ni bila saya nak buat live ni uh, saya kena buat research so saya nampak halangan dia apa halangan dia lah masa so apa saya buat saya dah uh, saya dah fikirkan pukul 5 pagi aku kena bangun untuk prepare uh, apa ni content untuk pagi ni so saya bangunlah pukul 5 pagi untuk perpahalangan So itu masalah Penting sangat Halangan ini Okey, Nombor 9 tuan-tuan Nombor 9 Nombor 9 uh, Take the first step tuan-tuan Take the first step Apa maksudnya tuan-tuan eh Tuan-tuan anda dah tahu dah Apa nak buat Sentiasa mulakan first step Iaitu tuan-tuan-tuan Pergi jumpa orang tu uh, Pergi bayar benda tu uh, Pergi ikat kontrak untuk benda tu But Just mula Sebab apa Kita ni ada satu perangai tau Kita suka Apa Berpatah balik ha, Kita suka berpatah balik Haa Kenapa? Dah mulalah Fear of Apa ni Expectation Imposter syndrome ni semua kan Kita suka back off Kan Haa Tuan dan Puan Pernah back off tak dalam hidup Tuan dan Puan kan Banyak kali kan Saya pun pernah banyak kali back off Tapi inilah cerita dia kan Okay kan Haa uh, Kalau lah you Apa ni Tak take the first step Haa uh, You punya Kemungkinan untuk back off Sangat tinggi Contoh-contoh kan Kalau lah you nak uh, Apa ni uh you nak kuruskan badan so you pergi daftar kat satu gym tu you kena bayar RM200 so kalau you cakap hmm kita tak payah daftar kot kan <tune> you tak ambil take the first step so you akan back off ah you akan back off tetapi kalau dah bayar macam mana kan kadang-kadang back off juga je betul kata dia kan uh, tuan dan puan boleh tak jangan fikir panjang sangat boleh tak kan <tune> nampak tak you punya imposter syndrome tu dengan life pun berlaku juga apatah lagi bila buat sendiri bila tak ada saya memang Memang kau ni dah kena imposter sendiri yang dahsyat lah Kalau boleh fikir macam tu lah Boleh kan? Okay, Do, nombor 9 adalah Take the first step Okay, dan nombor 10 Mula balik kalau you stop Tuan dan Puan Dengar betul-betul eh Ini menda mahal eh Bila you start nak buat sesuatu You akan stop In certain uh, level You akan berhenti di certain level Bila you stop di certain level Apa you kena buat adalah You just patah balik je lah Kan? Kenapa you malu? Ha? Kenapa you takut nanti orang kecam you? Kan? Kenapa? Uh, you takut nanti orang kata ele eh, buat balik Tak jadi nak buat balik Kan? Kan? Tuan dan puan Jangan malu tuan dan puan kan? Sebenarnya orang tak ada masa untuk kita Contoh kata You ni adalah seorang uh, Penjual kowe Ataupun kuku kan? Betul tak? You dah buat uh, sale dah 2-3 sale Lepas tu you berhenti sekejap Sebab of your imposter uh, syndrome Dengan you punya fear of expectation You berhenti sebulan Perasan tak Kita susah nak start balik Tuan dan puan Tak ada dosa dalam start balik Buat balik sesuatu Then you go for it saja You just go for it Ngan Jangan fikir malu-malu ni tuan Kalau fikir malu tu lah You terperangkat dalam Imposter syndrome tu Jadi kalau you terperangkat dalam Imposter syndrome Sayang lah tuan dan puan So boleh ke boleh <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Faizul Ikuan di sini Pagi ni saya bicara tentang macam mana nak start buat benda baru dalam hidup kita Sebab kita ni sebenarnya Ada saja teruja nak buat sesuatu yang baru dalam hidup kita Cumanya Petang ni anda fikir tentang uh, benda tu Besok pagi anda bangun balik Anda lupa langsung tentang benda tu Kenapa? Sebab anda dah kena dua cabaran uh, Anda dah kena dua benda yang mempengaruhi anda Nombor satu adalah The fear of expectation Saya dah try Anda kena dengar Nombor dua adalah Imposter syndrome Imposter syndrome tu apa dia panjang lebar saya dah terang pada anda dah. Ada lima benda uh, uh, tentang imposter syndrome ni. You have to go back. Dan saya pun dah share dah sepuluh cara-cara untuk go through benda ni. Boleh ke boleh? Haa. Jadi, eh. Allah Allah. Allah Allah. Allah oh, Allah. Oh, cik, dicin lah cik. ya. Tuan ada So, tuan dan puan. Haa, kebetulan jatuh pula orang lah. Eh. Okay So tuan-tuan dan puan Yang itulah Yang saya nak share dengan anda lah Okay Moga-moga Tuan dan puan Dapat manfaat daripada sharing saya Besok saya akan datang lagi uh, Jangan Betul-betul uh, intan kata intan Fauzi kata apa Jangan malu nak patah balik Tuan dan puan uh, Saya cakap tu terang eh Tiga kali saya patah balik Daripada bidang training ni Tiga kali saya patah balik Dan setiap kali saya nak patah balik uh, Ada orang cakap Nak patah balik ke? Kau dah Tapi saya patah balik juga kan, so tak perlu nak patah balik tak perlu malu lah untuk patah balik boleh eh, so uh, tuan dan puan, uh, saya harapkan perkongsian saya ni dapat membantu tuan dan puan untuk melusuri hari-hari yang mendatang uh, saya doakan tuan dan puan, Allah keluarkan daripada masalah hari ni besok dan hari-hari yang mendatang tuan dan puan, saya doakan tuan dan puan Allah bagi hidayah untuk uh, menembusi segala halangan yang ada dalam diri tuan dan puan tuan dan puan, saya doakan tuan dan puan, meraih Uh, apa ni uh, rezeki yang limpah ruah yang mana anda tak pernah terfikir khasnya waktu PKP ni kan Allah bagi pada anda dan tuan dan puan saya doakan tuan dan puan Allah hantar seorang untuk bantu tuan dan puan kan uh, dalam hidup tuan dan puan untuk keluar daripada masalah ni tapi dengan syarat tuan dan puan jangan lupa bantu orang lain boleh eh tuan dan puan ingat betul-betul eh kan saya ingat lagi guru saya tu kan siapa guru saya tu kan uh, ruah apa ni uh, datuk ismail kamu sebut apa tau dia kata apa tau uh, wa pulus di dunia wa mampus di akhirat betul tak dia kata apa tau uh, hati-hati dengan duit kata dia kan sebab ramai orang di luar sana kan dia terlampau fikir tentang duit sampai dia hilang the sense of human being ni lah dia hilang rasa manusia ni sebenarnya kan jadi apa cadangan saya pada anda buat duit tolong orang. Okey. Jangan buat duit bantu orang. <laughs> buat duit tolong orang. Bantu dengan tolong ni tuan-tuan, tolong lebih besar dia punya apa ni? Dia punya rasa dia tu. Okey. So tuan dan puan, uh, saya doakan tuan dan puan Allah hantar pasukan untuk bantu tuan puan punya vision dan mission. Kan? Dan saya doakan tuan dan puan Allah, apa ni? Allah apa ni? Allah beri kefahaman kepada orang yang di sekeliling kita untuk mencapai apa kita nak buat sebab penting sangat ya eh, bila orang di sekeliling kita faham tuan dan puan akan rasa hidup tuan dan puan ni menarik sangat kan sebab ada orang support okey uh, jangan lupa doakan saya uh, dapat berkongsi benda-benda macam ni kan uh, di hari-hari mendatang okey <laughs> boleh ya eh? okey uh, so uh, have a nice day uh, Uh, dan apa ni uh, jangan lupa kalau ada rezeki yang banyak uh, anda uh, anda buat ibadah korban tuan pun ada saya saya ada satu cerita dah cerita dengan tuan puan lah uh, uh, mungkin boleh jadi inspirasi lah. sebelum saya end up my session ni lah. Okay. Oh, what happened to me adalah. Uh, uh, semalam saya dengan rumah saya nak duduk bayar apa ni. Ber, nak nak beli sorry nak buat korban online. Saya suka sejak tahun buat kat Easy Korban. Jadi tahun ni, tahun ni, tahun ni saya pun uh, macam tahun-tahun biasalah saya buat Easy Korban. So masa saya nak log in dekat dalam website tu, uh, saya tengok ada dua pilihan sama ada lembu sebahagian ataupun kambing seko. Jadi tuan dan puan, apa berlaku? Saya masa tu uh, kliklah apa uh, ni lembu sebahagian. Dan isteri saya ambil kambing seko Lepas tu dia kata apa dengan saya Dia kata dengan bang, Kenapa abang tak nak ambil kambing seko Saya kata itulah sekarang uh, Keadaan hidup kan Abang kena berjimat kan Dan Tak mampu nak buat seko kan uh, Isteri saya kata apa dengan saya Dia kata bang percaya Allah je bang kan? Allah akan balas abang punya korban ni Tak perlu tunggu akhirat bang kan Dia cakap macam tu lah Something tu lah kan? kan Inspiring word jugalah Jadi apa saya buat Instead of saya ambil Satu bahagian lembu saya ambil lah satu satu ekor kambing which is kalau dalam ini korban atau korban di luar negara tu memang murah lah tuan-tuan berbanding kalau kita buat korban dalam negara. Jadi saya pun klik benda tu. Masa saya klik tu saya dah hati kata apa tau. Aduh kan. kan? Ha. Uh, tuan dan puan jangan ingat saya ni kaya raya eh. Ha. Uh, tuan dan puan tak tahu latar belakang saya. Saya ni ada uh, banyak tanggungan kan. Ha. Uh, lepas tu, saya tu masalah dengan saya adalah saya tak pandai charge orang. Saya kadang-kadang Uh, rasa susah sangat nak charge orang Itu pasalah Ramai daripada orang kan Bila dia buat kucing airnya Saya tak charge je Kan <laughs> Tapi yang bestnya Saya tak suka kocik lah Itu yang paling penting lah kan <laughs> Okay So The minute saya Saya ingat lagi mal, Saya buat malam tu lah Malam tu saya buat benda tu Dan uh, Besok paginya tuan-tuan Allah balas Saya balik Kan Allah balas saya balik Masa tu uh, Macam mana Allah balas Saya kena rahsia dalam benda tu kan Kan Tapi Allah balas Berapa kali ganda tau Allah balas dalam... Uh, apa? 10 kali ganda tuan-tuan dan puan. Begitu je Allah balas. Saya macam... Uh, sebaik saja pukul 9 pagi saya masuk office saja. Saya tengok benda-benda tu. Saya kata macam, Ya Allah. Kan? Yeah. Rupanya benar kata Allah kan? Kan? Yeah. Uh, anda bantu orang lain. Allah orang akan bantu anda. So... Uh, jangan lupa kalau anda berkemampuan. Jangan lupa buat ibadah korban. Kan? Yeah. Uh, dan... Korban yang paling bermakna adalah... ...korban waktu kita susah tuan dan puan. Kan? Waktu susah ni kita berkorban kan? Itulah seikhlas-ikhlas korban kita sebenarnya. So itu pasal Allah jadikan waktu susah... ...dan waktu senang. Betul tak? Waktu susah... ...dan uh, senang ni berlaku. Kenapa tuan-tuan? Allah nak uji sejauh mana kat waktu susah ni... ...kita beriman pada Allah tuan, -tuan dan puan. Kan? Waktu susah pun kita pergi masjid. Waktu susah pun kita derma. Waktu susah pun kita sedekah. Waktu susah pun kita buat korban yang baik kan. Allah kata apa tu? Oh bagus dia ni, bagus-bagus dia ni kan? kan. orang ni layak dapat apa uh, ni kebaikan daripada aku. So boleh eh. Jadi tuan dan puan uh, terima kasih kerana enjoy saya, moga moga ada kebaikan. Uh, jumpa besok pagi tuan-tuan dan puan 7.30 pagi. Uh, apa topik dia nanti saya buat research ya, boleh tak? Tapi saya akan cuba cari topik yang dekat dengan hati kita, yang tak adalah panjang-panjang sangat ya, kan? betul tak? Yang kata orang tu mudah-mudah kita nak faham. Okey, boleh eh. So tuan-tuan puan jangan lupa uh, bersedekah waktu susah kan. Uh, insya-Allah tuan-tuan Allah akan ganti balik. Allah akan ganti balik boleh tak? Ya selama-lama ni kau dapat pun waktu uh, kau tak ada barang pun kan. Okey, terima kasih eh. So jumpa lagi tuan-tuan. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, saya kat mana? Saya kat taman perumahan saya tuan. Itu itu ini bukan rumah saya Ini bukan rumah saya eh? Ha, ini pun bukan rumah saya kan. kan? Okay, nah, rumah saya kat kat apa ni kat kawasan-kawasan sinilah tuan-tuan. Kalau kau kau sini je. Rumah biasa-biasa je tuan-tuan. Okey. So terima kasih banyak. Assalamualaikum.